Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Ah, tadi saya saja pasang lagu tadi. Show me the meaning of feeling lonely. Oh, so saya lonely lah sekarang. Kembali lonely. Seperti dulu. So, kau tahu tak? What is the meaning of feeling lonely? Okay. So dengan teacher, mohon maaf kerana demi keselamatan kita sama-sama. Walaupun anak kita negatif, jadi dengan teacher buat pilihan untuk buat secara online sepenuh masa. Okay. So dengan teacher tak nak ambil risiko besar lah. Jangan takut. Walaupun anak saya negatif, tapi kena lagi buat check untuk esok pun sekali. Mungkin paling cepat 3 hari lah dengan teacher akan quarantine. Paling lama mungkin sehingga 7 hari. So untuk hari minggu depan insyaAllah kita akan kembali bersama-sama belajar. Okay. So dengan teacher mohon maaf sekali lagi. So saya tak fikir untuk mengajar. Jadi saya akan fikir lebih kepada nak bincang yang sebahagian soalan yang sepatutnya kita bincang hari ini. Okey, jadi saya fokus untuk itu saja. Jadi saya tak buat benda-benda lain. Saya fokus untuk yang sikit-sikit saja. Okey, jadi kalau takut banyak-banyak nanti kan korang tak faham pula belajar online. Okey, saya cuba elakkan sebanyak, saya buat sikit-sikit saja. Okey, so saya harap semua boleh dengar suara saya dengan jelas. Okey, boleh dengar suara saya dengan jelas ya? Boleh. Apa muka se tak jelas tak apa sebab rasa mesti handsome kan, tapi tak payahlah kan. Biasanya orang yang tak handsome dia takkan buka video, orang yang tak cantik dia tak nak buka video. Betul kan? Okey. Okey dah, dah saya tak nak mengarut, jom kita pergi ke topik yang sebenar. Okey. So sebenarnya kita sebenarnya saya nak masuk bahagian lain dah hari ni. Tapi saya tak boleh masuk bahagian lain lah. Saya lebih fokus bahagian yang minggu lepas sahaja. Patutnya saya nak. Okey, maksudnya minggu lepas saya sempat tunjuk pendaraban dan pembahagian. Betul tak? Betul tak? Hello? Saya sempat tunjuk hukum darab dengan hukum bahagi, betul tak? Betul. Betul. Saya sempat tunjuk tu je. So hari ini mungkin paling banyak pun saya tunjuk sampai bahagi je. Saya tak ada tunjuk lebih-lebih, nanti korang tak faham. Okey, jom kita tengok dia punya contoh. Okey, abaikan ya, dia pernah masa yang sepi. Alright, tengok. Okey, saya tak nak tunjuk tak nak tunjuk contoh dekat bawah ni, kita saya nak buat contoh saya sendiri. Okay, tengok betul-betul apa yang saya ajar ni dan fahamkan betul-betul. Okey, yang baru lagi dengan saya hari ni Fatin eh. So pastikan faham apa yang saya ajar ni, kita pun baru masuk buat form 3. Okey, tengok betul-betul. Ingat minggu lepas saya dah cakap kalau darab kuasa dia kita buat apa kawan-kawan semua? Kalau darab kuasa ni kita buat apa? Siapa ingat? Tambah. Tambah. Ikuan semangatlah sikit. Tambah. Aduh. So, 2 tambah 3 kita dapat 5. Ayam. 0.2. Okey, kuasa dia kita tambah. Kalau darab, kuasa dia kita tambah. Okey, saya cakap kuat-kuat ni. Seorang-seorang pun saya cakap kuat-kuat juga. Okey, jadi 0.2 kuasa berapa? 11. Kuasa berapa? 11. Okey. Okey, cuba tengok soalan seterusnya. Dia tak sama dengan A dan B. Soalan seterusnya, nombor kita kena darab dulu. 2 kali 4, 8. Lepas tu huruf K, kuasa dia kita tambah. Okey,
So kita dapat 8K kuasa berapa? 5. 5. Okey. Seterusnya, sama juga nombor kita kena darab dulu. Korang nak darab dulu pun boleh. Korang nak tulis pun boleh macam ni. Tengok ya, saya buat. 3 darab 1/6 darab 12. Okey, huruf dia huruf M. M kuasa 4 tambah 5 tambah. Okey, saya ada tahu soalan untuk korang. Ini M kuasa berapa ni? M kuasa berapa yang sebulat warna merah ni? 1. Ah, yes, good. M kuasa 1. Ha, ingat lagi saya cakap ya, menumpas bagus. Okey, so kita kecilkan. So 2 kali 3 kita dapat 6 M kuasa. Kuasa berapa? 10. Okey, good. Okey. Ada siapa-siapa nak tanya soalan kat sini? Ada. Ya, semua faham ya? Ah. Oh. Betul, betul, betul faham. Ha, okey. Alright. Okey, seperti jawapan yang dibagi itulah. Okey, jalan kerja mungkin tak sama dengan apa yang diberi. Okey. Ah, okey. Cuba tengok soalan bijak minda. Okey, kan saya cakap apa-apa yang ada dalam kotak tepi-tepi ni, kita kena ambil tahu. Kita tak boleh ambil, abaikan. Kita tak boleh biarkan dia begitu saja. Kita kena ambil tahu. Cuba tengok soalan bijak minda. Ha, kalau orang tak baca, maksudnya minda dia tak bijak. Okey. So, jika M kuasa A, ha, saya nak orang baca lah. Saya nak lama saya nak tak dengar suara Nazrin, Mahathir Nazrin. Nazrin, bacakan bijak minda ni. Nazrin. Tengok dia malu, suara dia macu sangat tu. Adam, Adam Paris? Bacakan bijak minda. Jika M A kuasa A dan, A kuasa A darab dengan M kuasa B sama dengan M kuasa 8. Dengan keadaan A lebih besar daripada kosong. Lebih besar daripada kosong dan B lebih besar daripada kosong. Ha? Apakah nilai-nilai yang mungkin bagi A dan B? Okey. Tadi kita dah belajar dah. Kalau darab, kuasa dia kita tambah. Okey, korang dah tahu iaitu M kuasa A tambah B. Dia bagi M kuasa 8. Okey. Korang agak-agaklah A tu nilai dia berapa? B tu nilainya berapa? Dia kata A mesti lebih besar daripada kosong. B mesti lebih besar daripada kosong. Agak-agaknya A berapa? B berapa? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Hasil tambah dia mesti dapat 8. Yelah, saya nak tanya seorang-seorang lah. Ha, Ikuan, apakah dua nombor bila kita tambah dapat 8? Apa sih, slow sangat. Ulang balik sih. Apakah dua nombor apabila kita tambah dapat 8? Dua nombor. Dua nombor bila kita tambah dapat 8. 4. 4. 4 tambah 4. Okey, betul, boleh. Okey, Patiha. Apa lagi selain 4 tambah 4? 3 dengan 8. 3 dengan 5. 3 dengan 5. Ha, kan? Ha, apa lagi? 6 dengan 2. Paris, ha? Siapa tadi? Siapa tadi? 6 dengan 2. 6 dengan 2. Ha, lagi? 7 dengan 1 dengan 7. 1 dengan 7. 7 dengan 1. Lagi?
Ada lagi? 3 dengan 5. Ha, 3 dengan 5 ataupun 5 dengan 3. Ha, okay. Ha, nampak? Tu maksud dia hasil tambah setiap satu ni. 4 tambah 4, 3 tambah 5, 6 tambah 2, 1 tambah 7, 7 tambah 1, 5 tambah 3. Kita akan dapat 8. Yang penting tak boleh pilih 8 tambah 0 ataupun 0 tambah 8. Kenapa? Sebab nilai A atau B mestilah lebih besar daripada 0. Bermakna kita tak nak 0. Okey. Boleh faham? Boleh. Okay. Jom tengok soalan permudahkan yang berikut. Ha. Okey. Patutnya hari ni saya nak test korang seorang-seorang buat ni. Tak apalah, hari ni kita buat je lah yang darab ni. Okey, senangnya lah. Okey, siapa nak cuba? Nak, tak payah tak tulis tak apa. Kalau nak tulis pun boleh. Siapa nak cuba? Oh, dah lama tak tulis kat Zoom kan? Ha, siapa nak cuba? Oh, dah lupa lah tu pensel kat mana. Ha. Okey. Tak ada siapa nak cuba? Ah, saya nak tanya tadi. Ah, Faris, sini buat apa Faris? Faris. Ah, ya ya. Ah, nak buat apa? Saya nak buat apa soalan A? 3 kuasa 2 tambah Faris? 4. Tambah 4 tambah satu lagi. Satu. Satu. So kita dapat jawapan berapa Faris? 3 kuasa 7. Okay, good. Alright. Okay, seterusnya saya nak dengar suara Zulaika. Zulaika ada tak di situ Zulaika? Ada. Ah, so negatif 0 kuasa 4, 4 tambah? Empat tambah? Tiga. Tiga tambah? Satu. Satu. Alright, good. So kita dapat jawapan dia apa, Zulaika? Empat tambah tiga tambah satu. Lapan. Okay, good. Alright. Let's go. Kita tengok soalan C dengan D. Okey, Safi. 4/7. 1 tambah. Safi. 3. Tambah. 5. Okey, kita dapat jawapan apa? 4/7 kuasa? 9. 9. Alright, good. Okey, seterusnya Aina Patricia. Negatif 1/2/5. 2 tambah Aina Patricia? Tambah 3. Tambah 3 tambah 5. Alright, berapa jawapan dia? 10. 10. Alah, senang kan soalan ni? Oh. Tak belajar memanglah tak senang. Okey. Seterusnya. Okey, soalan E dengan F. Okey, jangan takut untuk salah. Senang anak murid se ni, jangan takut untuk salah. Ha. Okey. Aina Parisha. Okay, mula-mula kita akan buat 4 darab 1/2 darab negatif 3. Lepas tu M kuasa 2 tambah Aina Parisha. Tambah 3. Tambah 3 lagi. 4. Tambah 4. Okey, yang ni kita akan potong.
So kita akan dapat negatif 6. M kuasa berapa Aina Farisha? Sembilan. Senang kan? Okey. Sekarang ni, okay, seterusnya Mimi, Syamimi. Okey. 4/5. Darab 5/4. Okey. N kuasa 6 tambah Syamimi. M kuasa 6 tambah 2. 2 tambah 1. 1 tambah 4. Baik. Ni 6. 6 dah, 2 dah. Ni 1 dah. Satu lagi yang belum tulis? 3. 3. Okey, ni kita potong. Potong tinggal 5. So tinggal N duduk ke atas ataupun 1/5. N kuasa berapa Syamimi? 12. 12. Ya. 9, 10, 11, 12. Alright. Okay, good. Okay, nombor. Okay, soalan G. Okay, Happy Danish. Okay. Yeah. Okay. Okay, nombor ada kat situ. Kita tengok ni negatif eh. Dia tulis negatif. Jadi negatif 1 darab 25/4 darab 12/5. Okay. So X kuasa 4 tambah apa dia ni? 1 tambah 2. 2. Okey, yang ni kita boleh potong. Yang ni pun kita boleh potong. So 5 kali 3 15 ada negatif. So kita dapat negatif 15. X kuasa berapa Pidinish? 7. 7. Okey, good. Okey, last kali. Maisara. Maisara. Yes, sir. Okay, darab negatif 6. Darab 1/3. Y kuasa 5 tambah? 3. 3 tambah? 4. 4. Okay, sekarang kita nak potong. Potong lagi. So tinggal negatif 1. Tak payah tulis negatif 1. Y kuasa berapa, Maisara? 12. 12. Okay, good. Okay, so kita nak tengok bahagian yang seterusnya, iaitu okay, bahagian terakhirlah untuk soalan darab. Okay, ha, nampak? Cuma panjang je. Kalau korang tengok kat sini, ada dua huruf. Tadi satu huruf. Ha, mungkin juga boleh jadi tiga huruf. Okay. Boleh jadi tiga huruf. Tengok betul-betul. Okay, tak susah pun. Sama je. Okay. A. Cuma kita kumpulkan huruf yang sama dahulu. Kalau boleh susun ikut ABC lah. Tak susun pun tak apa. Tapi kalau kita kan dah belajar ABC masa dia satu. Jadi susun ikut ABC. Jadi M kuasa 3 tambah yang M juga. Iaitu M kuasa 4 darab N kuasa 2. Okey, N kuasa 2 tambah 5. N dengan M, M dengan M. Okey, so M kuasa 7 darab N kuasa 7. Abaikan tanda darab. So jadi M kuasa 7, N kuasa 7. Abaikan tanda darab. Okey. Seterusnya. Kita tengok soalan B. Sama juga nombor yang sama dengan nombor yang sama. Tadi pun huruf yang sama dengan huruf yang sama. Jadi ni 0.3, 0.3, 0.3.
Jadi 2 tambah 1 tambah 3. Darab 0.2. 2 kuasa 0.2 kuasa 2 tambah 5. Okey. Jadi 0.3 kuasa 6 darab 0.2 kuasa 7. Okey. Satu benda yang saya nak ingatkan pada korang semua, kalau huruf tak payah tulis darab. Tetapi kalau nombor kita kena tulis darab. Ingatkan seminggu depan nanti saya terangkan kenapa nombor tak payah tulis darab, kena tulis darab. Kenapa huruf kena tulis darab? Ingatkan se. Okay. Siapa ingatkan se, se akan bagi hadiah. Siapa yang ingatkan se eh? Okey. So, C sama juga. Huruf yang sama dengan huruf yang sama, iaitu P kuasa 2 tambah kuasa 4. Ada lagi? Tak ada. M kuasa 3. Okey, tanda darab eh. Tambah 4. Satu. N kuasa 3 tambah 2. Okey, N dengan N. So, kalau kita tak letak ikut susunan huruf boleh ke? Boleh. Tak ada masalah. Yang penting jawapan dia kena ada semua huruf yang diberi. Kalau tertinggal jadi salah. Kalau saya tengok saya tulis P, M, N. Kalau korang tulis M, N, P boleh. Korang letak N dulu boleh. So, saya nak letak N dulu sebab nama saya Nur Maisara. So saya nak letak N dulu. Nama saya Mimi, saya nak letak M dulu. Boleh. Okey. Okey, seterusnya untuk B. Negatif M kuasa 4. M. M dengan M dulu. Okey, yang ni dia lain sikit cara buat dia. Tengok nanti saya tunjuk balik ya. Saya susun dulu. Okey, sekarang asingkan nombor sahaja. Yang ni negatif 1 eh. Negatif 1 darab 3 darab 2 darab 1/4. Sekarang M. M kuasa 4 tambah 1, lepas tu N kuasa 5 tambah 2. Okey, ringkaskan yang dalam kurungan tu dulu iaitu nombor. So korang akan dapat negatif 3/2 N kuasa 5 N kuasa 7. Okey. Mungkin korang akan sedikit keliru dekat bawah ni lah. Sebab itulah saya cuba banyakkan latihan nanti. Okey. Nampak apa yang saya cakap semua dah beritahu dalam buku teks ni. Yang ni yang menarik. Kalau korang ingat masa minggu lepas saya ada suruh korang banyak tekan calculator. Nampak sebulatkan ni kan saya ada suruh korang tekan calculator, ada tak ada kurungan dengan ada kurungan. Jawapan dia adalah berbeza. Beza. Nampak buku teks dah beritahu kat situ. Saya dah tunjukkan. Jadi korang tak perlu risau. Semua saya dah beritahu. Okay. So, untuk matematik hari ini yang terakhir. Okay, yang bahagi saya tak nak tunjuk. Nanti terlalu banyak sangat. Okay, nyatakan dalam bentuk indeks yang paling ringkas. Okay. Kalau boleh jawab maksudnya korang faham. Okey. Fatihah. Ya saya. Okey, 5 kuasa 4 tambah 1. Tambah 1. Darab 9 kuasa 3 tambah 2. Okey. So 5 kuasa
5. 5. 9 kuasa? 5. 5. Nak letak tanda darab ke tidak tengah-tengah ni? Kena. Kena sebab dia nombor. Okey. Seterusnya. Nombor lagi. Kalau orang yang suka nombor, dia suka pergi dekat dekat Sungai Rambai tu kan ada RHB. Dekat situ kita ada Damacai, 4D kan. Dia sukalah nombor. Kalau tak faham, kena pergi tengok sendiri. Okey. Seterusnya. Senak Afrika. Afrika. Okey, 0.4 kuasa 2 tambah yang 0.4 saja. 1. 1. Okey, good. Darab. 1.2 kuasa 3 tambah 5. Tambah 1. Alright. So 0.4 kuasa jawapan dia 3. 3. 1.2 kuasa 9. 9. Nak letak tanda darab ke tidak? Tak. Letak sebab dia nombor. Okey? Faham eh? Seterusnya kita tengok soalan C. Okey, Awin. Ya. Yeah. Okey, kita keluarkan nombor sebelum huruf dulu. Okey, itu 12 darab 1/2 darab 2/3. Okey. X kuasa 5 tambah apa Win? 1. 1. Okey, good. Y kuasa 3 tambah 4. 4. Alright, good. Okey, kita potong ni 6. Kita potong ni tinggal 2. 2 kali 2, 4. X kuasa 5. Y kuasa? 7. 7. Antara X dengan Y ni nak letak darab ke tidak, Win? Tak. Tak payah sebab dia bukan nombor. Macam saya pesan tadi, kalau huruf, kita tak payah letak tanda darab. Okey. Ya. Yang X tu bukan 6 ke? 6 ye. Oh, sorry. sorry. Saja buat salah. Okey. Contoh yang terakhir. Irene. Oh, senyap dia ni. Badrisha? Ya. Yeah. Alright. Okay, jangan diam je. Siapa yang diam ni? Nanti matematik dia dapat teruk kan? Tak takut ke? Okay. Okay, kita buat nombor saja, iaitu negatif 2, 1/4, 3. Iaitu negatif 2, darab 1/4, darab 3. So K kuasa 5 tambah Badisha 1. 1. Okay, good. P kuasa 6 tambah 5. 5. Okay, good. So potong ni, boleh potong. So kita dapat atas 3 kan, ada negatif. So negatif 3/2. K kuasa berapa Badrisha? 6. 6. P kuasa berapa Badrisha? 11. Nak letak antara K dengan P ni, nak letak darab ke tidak? Tak payah. Tak payah sebab dia adalah huruf. Okey. So apa yang saja ni, seharap korang faham. Minggu depan untuk soalan seterusnya, saya akan ajar bahagi. Okey, nampak? Bahagi lagi rumit. Sebab dia melibatkan nombor dengan
huruf. Tapi sebenarnya pendek je. Sepatutnya pendek je. Nak habis dah pun. Sikit je nampak. Lepas tu habis. Okay. Lepas ni dengan teacher pula. Hari ni memang kita buat online kita tak boleh lama ya. Sebab saya ingat saya ajar korang dulu buat online. Tapi apa pun korang tak ingat. So saya nak ajar sikit yang penting korang faham. Okay. Boleh faham tak apa yang saya ajar hari ni semua? Boleh. Ha. Kalau korang faham macam tu lah dengan teacher sayang korang. Okay? Okay, lepas ni dengan teacher pula jangan pergi mana-mana. Airin tak jawab ke? Tak dia tak sukan yang pukul. Aku pipis tak boleh. Mana buat? Dekat tu tanda ni. W. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, ada beberapa orang ya yang tak hantar lagi kerja sains. Okay, so untuk makluman kerja sains, saya akan bagi hari Jumaat dan korang kena hantar sebelum kelas Rabu lah. Lepas tu malam ni saya akan bagi homework BI. BI tu kena hantar sebelum hari Jumaat. Okay, sebenarnya timeline apa deadline untuk hantar tu sebagai kata guideline lah, so that adalah
apa target. Ha, macam oh teacher kata kena hantar scan-scan, so kena buat scan-scan. So kalau teacher tak bagi timing kan, ha, tak terbuat pula kan. Betul tak? Kan tanya-tanya pula bila nak hantar. Ha. Tapi ada yang hantar lambat pun teacher tanda juga. Betul tak? Yang hantar lambat. BI. Sebab sains sebab teacher bincang masa kelas. Tapi tak bermakna lah bila nak bincang tu korang tak hantar. Okay, bab satu tingkatan tiga, tajuk dia rangsangan dan gerak balas. Okay. Rangsangan ni apa sesuatu yang dari sesuatu dari luar. Luar maknanya contoh macam rangsangan bunyi. Sebab dekat bab ni pun kita akan belajar pasal organ deria. Okay, organ deria ada berapa? Ada berapa organ deria? 5. 5? Apa tu? Bau. Organ, organ. Hidung. Mata. Mata. Telinga. Telinga. Mulut. Mulut. Kulit. Kulit. Dah, cukup. Setiap satu organ deria tu ada jenis deria. Apa jenis deria untuk setiap satu tu? Hidung. Deria bau. Deria bau. Mata. Deria penglihatan. Telinga. Pendengaran. Mulut. Deria rasa. Rasa. Kulit. Deria sentuhan. Okay, itu perbezaan deria dan organ deria. Belum cerita, lagi cerita rangsangan. Setiap satu tu ada rangsangan dia. Apa rangsangan untuk hidung? Okay, rangsangan untuk hidung adalah bahan kimia. Bahan kimia ni bukan bahan kimia macam dekat sains, dekat lab tu kan. Bahan kimia ni daripada makanan atau apa bahan api contoh. Itu contoh bahan kimia. Okey, rangsangan untuk mata adalah cahaya. Rangsangan telinga, bunyi. Rangsangan mulut sama macam hidung. Sebenarnya tak boleh tulis mulut lah, lidah lah. Rangsangan untuk kulit ada banyak. Dia ada sentuhan, panas, sejuk, tekanan. Teacher, suhu tak boleh ke teacher? Ya? Yeah? Suhu tak boleh ke? Rangsangan suhu? Rangsangan suhu dalam buku teks ke tu? Entahlah, tak tengok lagi. Sebab kalau dalam buku teks aku boleh tukar baru kan. Maksudnya kalau tulis suhu, kalau buku teks tulis suhu betul lah. Kalau dalam buku teks maksudnya suhu tu merujuk kepada panas dan sejuk. Spesifik lah kalau suhu tu macam terlalu umum pula. Okay. So nampak tak tulisan warna-warni tu? Yang warna merah tu organ deria. Yang warna biru tu jenis deria. Yang warna hijau tu jenis rangsangan. Okay. Okey, soalan pertama. Sistem saraf pusat manusia terdiri daripada otak. Apa? Otak dan saraf tunjang. Saraf tunjang. Okey. Sistem saraf periferi manusia pula terdiri daripada saraf kranium. Kranium. Dan Saraf spina. Okey, orang yang dah jawab dia mesti tak teragak-agak sebab jawapan dia memang confirm betul. Siapa yang atau apa ni? Jawapannya kat mana nak jumpa ni? Itu mesti orang yang tak buat. Okey. Soalan seterusnya adalah kita nak bezakan tindakan terkawal dan tindakan luar kawal.
Okay, apa maksud tindakan terkawal? Tindakan terkawal ialah tindakan yang disedari dan dilakukan mengikut kehendak seseorang. Ah, mengikut kehendak. Manakala tindakan luar kawal? Tindakan yang berlaku secara serta-merta tanpa disedari atau difikirkan terlebih dahulu. Okay. Tindakan terkawal ni ikut kehendak, ikut kemahuan kita. Kita nak buat, kita buat dah. Tak nak buat, tak nak buat dah. Macam nak buat homework teacher tu, tu tindakan terkawal. Nak buat tak? Nak buat tak? Nak. Buat dah. Buat. Apa tu? Nak buat, buat dah. Malas lah, tak nak buat. Tak nak buat dah. Itu tindakan terkawal. Okay. Tindakan luar kawalan kita ayah fikir. Tanpa berfikir. Berlaku serta-merta. Contohnya macam degupan jantung. Kenapa rasa degupan jantung ni laju eh? Laju eh? Tolonglah pelan sikit. Oh, jantung tolonglah pelan sikit. Boleh? Tak. Tindakan luar kawal. Okay. Tindakan luar kawal melibatkan sama ada tanpa disedari atau difikirkan. Ini dulu oblong oblong data atau cara pinjam. Sama ada oblong data. Cuba lupa jawapannya apa ni. Tindakan luar kawal melibatkan sama ada. Apa tadi? Siapa baca jawapan? Oblong atau? Atau? Saraf tunjang refleks. Jawapan lain? Tanpa disedari atau difikirkan. Sama ada. Sama ada macam muka tu. Jawapan lain? Okay. Ada jawapan lain? Kalau kau melibatkan jawapan Abah Tisha, jawapan oblong mata tu? Tak ada. Ingatkan kalau kau melibatkan sama ada macam soalan baru dah. Itu yang ada kena video jawapannya. Kena video? Apa jawapannya? Sama ada oblong mata. Apa tadi? Apa tadi? Medula oblong mata. Saraf tunjang. Medula oblong mata. Saraf tunjang. Dahsyatnya korang belajar medula oblong mata. Wah. Oh. Hoki, hoki. Okay, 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 okay. Tak sangka dia cuba soalan ni. Macam soalan bio lah. Biologi. Okay. Medula oblong mata ni, satu bahagian di otak. Satu bahagian di otak. Khas untuk mengawal tindakan luar kawal. Okey. Kalau bahagian yang terkawal ni dekat bahagian otak, kita panggil cerebrum. Okey, kita ulang. Dekat bahagian otak ada dekat otak ada satu bahagian tu namanya cerebrum, khas untuk mengawal tindakan terkawal. Manakala medula oblongata ni bahagian untuk mengawal tindakan luar kawal. Okey. Maknanya kalau medula oblongata ni satu tindakan luar kawal yang melibatkan otak. Otak kita kawal. Kalau saraf tunjang ni tak melibatkan saraf tunjang, tak melibatkan otaklah. Sampai tahu situ je lah. Complicated pula. Okey, jenis deria tak nak bincang sebab dah bincang tadi. Jenis deria, teacher nak tanya Darwish Iskandar ada tak? Ada tak Darwish Iskandar? Tak ada. Darwish Yusof ada? Ya. Apa jenis deria yang kita bincang tadi?
Tadi Kak Wawa dah bincang jenis deria. Darwish Yusof, tak dengar ya? Ya. Ya, ya, ya. Jenis deria. Penglihatan. Lagi. Pendengaran. Lagi. Bau. Lagi. Rasa. Lagi. Sentuhan. Okey, so soalan 7 hingga 12 untuk bahagian mata dan telinga. Dua organ kita dah fokus dah ni. Nanti next class baru organ yang lain. Okey, so untuk kerja ni kita dah buat mata dan telinga. So next class baru boleh buat hidung, lidah, kulit. Okay, dalam bab satu ni yang pentingnya untuk setiap satu organ ni adalah kena tahu struktur dia. Struktur. Kalau soalan tunjuk gambar, disuruh label, tahulah. Bahagian-bahagian mata, bahagian telinga. Teacher dulu masa umur-umur korang masa form 3 juga belajar organ deria ni. Tengok struktur setiap satu. Okey, anak mata berfungsi untuk apa? Untuk mengawal kuantiti cahaya masuk ke dalam mata. Okey, terus mengawal kuantiti cahaya masuk ke dalam mata. Maknanya kalau kita kita perlukan banyak cahaya, anak mata kita terbuka banyak ke sikit? Banyak. Logiklah kan? Kita perlukan cahaya, anak mata kita akan terbuka banyak. Soalan teacher, bila masa anak mata kita akan terbuka besar tu nak bagi cahaya masuk? Dekat tempat gelap ke tempat terang? Terang. Terang gelap. Siapa nak terangkan? Siapa jawab? Sebab ini hasilkan cahaya dalam gelap. Hasilkan cahaya dalam gelap. Kau ingat ni apa? Dalam gelap tak banyak cahaya. Okey, jawapannya betul. Memang gelap. Okey, bayangkan masuk dalam bilik gelap. Mesti korang akan macam buka mata luas-luas kan? Sebab tak nampak kan? Itulah anak mata tu terbuka, dia punya bukaan tu besar. Sebab nak bagi banyak cahaya masuk. Betul. Sebaliknya, bila kita masuk bilik yang terang kan silau kan? Mata kita macam tertutup, macam silau. Silau, alah susahnya nak ibu. So masa tu anak mata kita terbuka sikit je sebab cahaya tengah banyak. Itulah fungsi anak mata. Faham eh? Soalan ni pun popular, siap ada gambar tau. Kau nak gambar dia macam ni. Sikit sikit. Mata katun. Alamak, macam ikan pula. Macam ikan. Okay. Diamlah. Cantik tak lukisan teacher? Boleh lah. Cantik. Bagus. Bodik. nampak ni. Inilah anak mata ni. Cici, yang garis-garis tu di ibarat saraf eh? Saraf mata kita eh? Urat. Bolehlah. Urat tu bahasa biasanya kan, saraf mata. Bagus-bagus lah saraf. Okay, A dengan B ni tadi. A tadi bilik gelap ke terang? Terang. Terang, pandai. Macam tu lah, contoh kau soalan suruh label. Bagi gambar anak mata, dia suruh label. Mana bilik terang, mana bilik gelap. Bagus, pandai. Okay, soalan 8.
Apakah bahagian mata yang memberi warna pada mata? Retina. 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 Kurang tepat jawapan tu. Kurang tepat. Memberi warna. Retina. Dia macam nama orang. Iris. Banyak dalam banyak bahagian mata tu ada satu bahagian tu macam nama orang. Iris. Betul. Jawapannya Iris. Iris. Ah. Macam cerita Ejin Ali pula eh. Ya, Ejin Ali. Oh. Ada Iris. Itulah, memberi warna tu namanya Iris. Okay. Soalan 9, mata kita terdiri daripada 3 lapisan. Kita dah susun ikut susunan dah. Lapisan pertama, sclera, iaitu memberi perlindungan pada mata. Yang kedua, choroid. Fungsi dia sebagai sumber nutrien kepada mata. Dan yang ketiga adalah retina. Di mana retina dia ada banyak reseptor. Nanti kalau jumpa kelas semuka dah teacher terang pasal reseptor. Reseptor ni kena terang depan-depan. Shock sikit. Lepas nanti kena ada model. Apa? Ya, tak model. Bukan model macam pakai yang beragam tu. Kena ada kita tengok yang... siapa yang bertuah jadi model teacher. Kita cabut lah nombor. Kita cabut nombor je. Maksud, semua tak nak. Janganlah cabut nama aku. Tapi kalau hadiah, cabutlah nombor aku. Okay, apakah fungsi retina? Lapisan yang mengandungi photoreceptor yang mengesan cahaya dan menghasilkan impuls saraf. Nanti jumpa tu terangkan. Reseptor, impuls. Okay, sedialah siapa yang jadi model nanti. Okay, soalan 10 kita nak masuk pasal telinga. 10, 11, 12. Okay, nombor 10. Bunyi masuk ke dalam bahagian telinga luar. Telinga luar. Telinga luar dalam pula. Maksudnya telinga luar. Dalam bentuk gelombang bunyi. Gelombang bunyi. Telinga salah bulat pula. Telinga luar. Sebab telinga ni ada 3 bahagian. Bahagian telinga. Telinga luar. Telinga luar. Tengah. Tengah. Dalam. Dalam. Okey. Okey, katalah ada antara korang ni yang termangu-mangu kenapa ada orang boleh jawab ni? Kenapa aku tak tahu? Kat mana nota ni? Mana jawapan ni? Tak tengoklah YouTube yang tu sudah kongsi tu. Sebab kerajuma tu memang tercakap bagi YouTube tapi tak semestinya kena jawab masa tu. Kalau ada masa lapang, jawab pada masa yang saya bagi tu lah. Kalau sekolah petang, pagi tu buat. Kalau tak sekolah, dah boleh terus buat lah. Malam ke atau satu ahad. Satu ahad saya ada kenduri. Sepanjang satu ahad 48 jam kan kalau berkenduri. Tak sempat langsung nak tengok YouTube teacher. Macam tu ke tak kan? So spend masa dalam satu jam ke. Tapi video tu sekejap je, 1 minit je kan? Tu untuk siapa-siapalah yang tengah blur-blur ni. Okay, so bunyi masuk ke dalam telinga luar ni betul dalam bentuk gelombang bunyi. Okay, manakala nanti bila dia akan masuk ke telinga tengah ni dalam bentuk getaran. Seterusnya bila getaran tu dah masuk ke telinga dalam, dia akan bertukar menjadi impuls. Nampak tak perbezaan bunyi tu dalam ketiga-tiga bahagian? Gelombang dalam telinga luar, getaran dalam telinga tengah dan impuls dalam telinga dalam. Okay. Apakah bahagian telinga yang mempunyai 3 tulang kecil? Telinga tengah. Apa dia? Ossicle. Ossicle. Ossicle tu ada 3 tulang kecil. Okay, soalan terakhir. Soalan terakhir ni dia minta nyatakan 2 bahagian telinga yang tidak terlibat dengan pendengaran. Nyok sekali bulat.
salur separuh bulat. Salur separuh bulat? Tiup ustachio. Ya, yeah. Tiup ustachio. Okay. So sekarang dah tahu, telinga kita ni bukan semuanya untuk pendengaran. Ada dua bahagian. Bahagian telinga ni ada dua bahagian yang tidak terlibat dengan pendengaran. Apa fungsi salur separuh bulat dengan tiup ustachio? Okay. Salur separuh bulat untuk menyeimbangkan badan. Manakala tiup ustachio untuk menyeimbangkan. Betul. Menyeimbangkan tekanan udara. Tekanan udara pada kedua-dua belah telinga. Okay, soalan 12 ni pun popular juga. Dekat ni bahagian tidak terlibat dengan pendengaran. Teacher. Yo. Kalau ikut soalan kita 11 dengan 12 tu, teacher minta bahagian. Tapi yang tu tak fikir yang terjawab. Yang saru separuh bulat, tiup tu dengan tak lagi satu oksikal tu je struktur. Jadi mana okay. yang okay, nak minta okay, bahagian tu? Soalan teacher nyatakan dua struktur lah. Struktur telinga kan, kan? Betul? Sorry, tak soalan dengar. Teacher, okay, soalan teacher tu patutnya apakah struktur telinga? Kan, yang mempunyai tiga tulang kecil. Instead of teacher tulis bahagian tu, patutnya teacher tulis struktur lah. Dari segi bahasa tu lah. Itu salah. Baru dah jawapannya oksikal semua tu sikit. Lah. Kan? Tapi sebab takkan kita kata yang mempunyai tiga tulang kecil. Sebab dia dah spesifik dah kat sini sebenarnya yang tulang kecil. So kena nama-nama yang khusus lah. Saya nak jawapan oksikal. Lepas tu yang tak terlibat dengan pendengaran ni sebenarnya dekat tengah dengan dalam. Kan? Ada orang jawab nombor 12. Telinga tengah dan telinga dalam, betul? Adakah orang jawab macam tu? Saya jawab luar dengan dalam. Siapa yang kat luar? Ada. Luar kan cuping dengan salur telinga je. Luar bukan. Kalau ada orang jawab nombor 12 ni tengah dengan dalam tak apa lagi. Tapi jawapan yang tepat ni lah. Okey. Patutnya nyatakan dua struktur telinga lah. Okey. Soalan lain? Tak ada. Nanti hari Jumaat macam biasa. Ready untuk sambungan ni lah sambungan bab satu dengan sambungan lagi soalan dengan homework BI. Okay. Homework BI tu kita akan bagi part 1 je. Part 1 tu yang 80 patah kataan. Sikit je kau nak tulis. And pastikan ikut cara teacher yang kira tu. Kira 3 baris pertama. Lepas tu bahagi 3 untuk dapatkan purata 1 baris. So tak adalah korang tulis terlampau sikit. Teacher ajar kan hari tu? Tak kira? Tapi semua yang hantar kerja BI words tu banyaklah. Teacher rasa cukup lah tu sebab saya tengok kan. Cuma ada beberapa orang yang tak jawab soalan. Contoh soalan tu dia minta cerita pasal berita parti. Dia cuma cerita pasal terima kasihlah bagi hadiah, harap angka dia cepat sihat lah. Tapi tak cerita pun pasal berita parti dia macam mana. So dah kurang markah lah dekat situ. Okay. Okay, tak ada soalan eh? Tak ada. Okay, terima kasih. Dah se? Dah ya? Bye-bye. Tata Titi tutup. Terima kasih, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher.